Esa. Yeah. Oh, okay. Okay. Balik nanti kita bincang ya. Rasanya dah tak ada apa kot nak bincang, Tuan. Saya pun dah faham dah semua. Okey je. Oh, masuk awak ni, Lisa. Tuan, baik Tuan keluar daripada sini sebelum Puan nampak. Lepas tu Puan datang marah-marah saya semua. Tapi saya dah biasa semua tu. Saya okey. Cuma Tuan je lah. Oh, cakap macam ni. Tuan, tolong jangan pegang saya. Saya tak suka. Puan Sarah nampak nanti dia marah. Tu tak apa. Kalau bakal tunang Tuan nampak, lagilah. Lisa, please. Tolong. Tolong keluar daripada sini. Saya minta tu je. Nanti Puan nampak. Tolong. Tolong jangan macam Lisa. Tolong. Eh? Cik Syah, ada kat sini? Puan panggil sarapan? Masih mata. Siap dah, Lisa? Hati, berhentilah rasa sakit. Maafkan Lisa, Syah.